Jadi bila perkara itu dalam siasatan SPRM, kita tak boleh memberi sebarang komen kerana kita tak ada pula ia menjejaskan penyiasatan. Tetapi apabila saya baca atau mengikuti apa yang disebutkan oleh YB Rafizi, seolah-olah beliau tidak tahu bahawa perkara ini dalam siasatan. Dia kata dia mengengkang mata selama 48 jam dan mendapat maklumat daripada apa yang adalah daripada pihak daripada UK sendiri kerana ianya sistem yang terbuka, ya. Memang kita tahu, semua orang tahu perkara ini. Dan kalaupun ada sebarang yang dikatakan tidak sesuai, ya, tentunya ianya dalam dalam maklumat SPRM. Dan kalau YB Rafizi umpamanya tahu ada lebih yang lain, ya, dia boleh mengemukakan maklumat itu kepada SPRM. Tak payahlah nak dicabar, nak disebutkan macamlah seolah kita tak tahu, ya, perkara ini. Pasal perkara ini dalam siasatan SPRM dan tentunya bagi saya lah, dari segi soal ini saya lebih percaya kepada kebolehan SPRM untuk menyiasat daripada pihak invoke itu sendiri. Kerana kalau invoke dan Rafizi mempunyai tujuan politiknya, tetapi kali ini dengan kegairahannya untuk dia menceritakannya seolah-olah ianya satu perkara baru, saya nak beritahu kepada YB Rafizi dan mereka yang menyokong invoke dan menyokong Rafizi bahawa sebenarnya saudara Rafizi ini dah ketinggalan 3 bulan. Ya. Dia macam tertidur selama 3 bulan. Dia 48 jam dia tak tidur, tapi sebenarnya dia dah tertidur selama 3 bulan tak mengetahui bahawa keadaan, bahawa kes ini dan kedudukan aset hartanah Hotel Kensington, ya, yang dibeli oleh FIC, sebenarnya dalam siasatan pihak SPRM.